Itu cerita yang pasal Mpox, tapi ini cerita mengenai batuk kokol di mana Kementerian Kesihatan memaklumkan bahawa situasi petasis ataupun batuk kokol sehingga Ogos 2023 di mana trend kes petasis dilaporkan meningkat dari tarikh dan juga daripada tempoh itu. Kalau dapat dinaikkan, kan kalau dilihat itu menunjukkan penurunan kes semasa pandemik COVID-19 2022 itu semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP berkuat kuasa, tapi meningkat semula setelah PKP dilonggarkan. Di mana batuk kokol adalah merupakan penyakit yang dikategorikan sebagai endemik, bermakna ancaman bahaya. Apatah lagi kita masih lagi dalam fasa peralihan kepada endemik COVID-19 di mana bahaya penyakit ini menyebabkan radang paru-paru, otak dan sawan dan mudah berjangkit serta membawa maut. Keutamaan KKM adalah untuk memastikan liputan imunisasi petasis di kalangan kanak-kanak di negara ini kekal melebihi 95%. Itu lebih penting. Tapi apa yang kita ketahui mengenai penyakit batuk kokol ini? Kalau kita dapat lihat di sini ialah batuk kokol ini ialah penyakit yang disebabkan oleh bakteria yang disebut sebagai Bordetella pertussis, di mana bakteria ini menjangkiti mulut, hidung, tekak dan tersebar melalui udara ketika pesakit bersin ataupun batuk. Di mana bayi dan juga kanak-kanak tanpa imunisasi lengkap adalah antara golongan yang paling berisiko untuk dijangkiti. Di mana kalau dilihat daripada segi gejalanya pula, pertussis ini adalah batuk dan juga yang berlaku antara 1 hingga 2 minggu. Malah ianya boleh berlarutan sehingga 2 bulan. Itu cerita mengenai batuk kokol ataupun pertussis.